Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua penonton Hidayah Talk malam ni Okey, selamat datang kepada semua. Saya ucapkan kali ni kita bersama membawa jemputan yang sangat istimewa, saya rasa lah sangat istimewa yang tak lekang menjadi rujukan ataupun kita nak kata bual bicara masyarakat kat Malaysia dan saya rasa kat antarabangsa kot dan juga yang kita sangat kenali lah iaitu Ustazah Asma Harun. Ya, sebelum saya nak mula panjang lebar saya cakap ni kan, bolehlah saya tanya dulu Ustazah, kabarnya sihat ke? Okey. Alhamdulillah sihat Saya nampak pun ceria dan Alhamdulillah sihat. Saudari Iman, Amin, apa khabar? Alhamdulillah saya pun sihat. Saya sangat teruja sebenarnya dapat Saudari Iman apa khabar? Alhamdulillah sihat. Lambat dah masuk. Okey. Okey, alhamdulillah. Okey, saya sebenarnya sangat teruja dapat peluang untuk berbual dengan asatizah yang sangatlah saya segani pengisiannya, akhlaknya dan inspirasinya. Okey. Sebelum memulakan tajuk kita pada hari inilah pada sesiapa yang belum mengenali Hidayah Center Foundation ataupun penganjur kita pada hari ini, HCF Hidayah Center Foundation ataupun pendeknya adalah HCF merupakan NGO yang menyampaikan Islam. Menyampaikan Islam ni sasaran besarnya adalah non-Muslim lah. Membetulkan salah faham tentang Islam kepada bukan Islam terutama sekali dan juga memberi sokongan ataupun memperkasakan mu'alaf. Jadi pada mana-mana sahabat di luar sana yang mengenali mu'alaf yang mau masuk Islam, yang memerlukan sokongan, para mu'alaf yang memerlukan sokongan, bolehlah berhubung dengan Hidayah Center Foundation. Jadi bersesuaian dengan NGO yang bergiat aktif lah dalam lapangan dakwah kepada masyarakat majmuk di Malaysia ni, kami bawakan satu tajuk iaitu Kembara Dakwah Rasulullah SAW bersempena dengan Isra Mi'raj, peristiwa Isra Mi'raj, peristiwa yang setiap tahun kita memperingatinya kerana peristiwa ini adalah satu peristiwa yang sangat besar lah, dan dalam peristiwa ini juga ada wujudnya peristiwa besar yang lain. Okay. Jadi penonton, para penonton semua tajuk ni kalau kita lihat tajuk yang kita berikan adalah kita menggunakan frasa kembara, bukan perjalanan dakwah macam tu. Kita menggunakan frasa kembara dakwah Rasulullah SAW. So kalau kita tengok kalau kita tengok dalam definisi secara konseptual dalam kamus bahasa Melayu, kembara ni biasanya ia merujuk kepada sesuatu perjalanan yang memujakan ataupun satu perjalanan yang pelik yang membuahkan hasil dan boleh menjadi satu perjalanan yang tidak pasti macam tu dan ia selalunya merujuk kepada suatu aktiviti yang mempunyai cabaran fizikal dan of course memberi risiko begitu. So sebab itulah kita meletakkan satu tajuk frasa, kita guna Kembara Dakwah Rasulullah SAW. Okey. So seperti mana yang kita tahu lah
Ustazah Asma Harun ni merupakan public figure lah. Merupakan public figure yang sangat kita kenali. Dan kalau ikut pengalaman kalau sebab saya background saya syariah dan undang-undang kan, saya tertarik. Ustazah Asma Harun juga merupakan penolong pengarah bahagian undang-undang keluarga Islam Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan. Okey. Dan selain itu Ustazah Asma Harun juga bergiat aktif sebagai pendakwah, motivator, penulis dan juga merupakan penaung NGO Sahabat Amal Care. Menarik banyak sumbangan Ustazah Asma kepada kita masyarakatnya. Okey. Jadi tanpa membuang masa sebab saya pun dah tak sabar untuk mendengar mutiara hikmah ilmu daripada Ustazah Asma. Saya mempersembahkan dan mempersilakan Ustazah Asma untuk memberikan perkongsian. Okey, falyatafaddal mashkura. Masya-Allah. Okey. Okey, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, Allahu akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, subhanallah. Terlebih dahulu saya ingin menyapa sahabat-sahabat di IG yang daripada tadi tanpa henti menyapa. Antaranya Adirina Safrina, Gadari Coklat, Anis Jamaluddin, Aisyah Khairul, Nurul, Sofia Nur Yasmin, Sunani Suradi, Afifah, Zaitun, Nini, ramai yang bagi salam dan sebagainya. Kemudian siapa lagi? Shanim, Someone Pipes. Jatuhlah aku. Alun Lina Nasir Isyakin, Hamba Allah 24434, Era Reka Alisa Alia. Subhanallah. Saya rasa macam ramai orang muda juga yang follow. Orang muda boleh terima pendekatan saya. Orang-orang muda, anda yang hadir ni umur berapa ya? Boleh tak kalau rasa tak segan untuk mengaku, boleh tak bagi tahu? Neng Syahidah Mazia, anda Naim, FZ Erin, Masya Allah, Nurul Nadia, Siti Wan. Okey. Lagi Nora Sita, Syafarina. Ramai ni, Masya Allah, ramai sangat ni. Dan macam-macam lah ucapannya, saya baca dengan perasaan yang sangat bahagia. Sebab Nur Bogus Beauty, Bogus Beauty. Itulah Ustazah pun macam susah nak sebut. Yusring Anarawani. Syirah, macam mana nak suruh bergerak Okey, komen tu jadi tak bergerak. Okey, kemudian sahabat-sahabat di sahabat-sahabat di FB pula di FB. Ini sebab kamera awak ke nampak muka Ustazah ni sembab ni? Set awak? Kan memang macam tu? Macam tu rupa Ustazah Ya? Oh, nampak sini macam okey rupa. Rupanya muka tu. Oh, sebab telefon. Sebab telefon awak murah Syirah. Ya, telefon murah. Okey, subhanallah. Sahabat-sahabat di Instagram. Sebenarnya kalau siapa yang biasa tengok muka saya, dia boleh tahu muka Ustazah agak keletihan. Sebenarnya memang keletihan yang agak berganda. Lagi-lagi bila encik suami tidak ada. Encik suami balik kampung, encik suami ada urusan di kampung membantu ayahandanya. Jadi saya pun merestui. Macam itulah kan. Jadi bila encik suami tak ada ni, kelang kabut dan kepenatan tu berganda dengan menguruskan anak-anak kan 7 orang. Lepas tu yang sekolah kelang kabut. Jadi barulah tahu betapa berharga dan bermakna dan bernilainya encik suami tu. Sebenarnya memang dah tahu dia berharga, tak boleh dijual belilah kan. Tapi bila 3 hari suami tak ada, memang terasa sangat. Sekejap duk mesej, tolonglah balik, tolonglah balik. Masya Allah. Jadi mungkin besoklah encik suami akan balik. Tuan-puan yang dimata Allah sekalian, sebab tu muka saya mungkin nampak agak penat, mata pun jadi macam lebam. Boleh pula yang kecil tu malam tadi pukul 1:30 tak tidur lagi.
Mungkin sebab biasa ayah dia ada, wallahualam, tapi saya ibu yang disukai anak jugalah kan. Bukan bermaksud anak tu bapa tak ada, tak boleh kan. Tapi mungkin sebab yang kecil diorang 3 tahun dengan 1 tahun tu dah biasa ada dua-dua kan. Jadi 1.30 tak tidur lagi, dekat pukul 2 boleh pula mata diorang tu celik. Jadi kita lah pula yang tak boleh nak pejam. Okey, subhanallah. Ada Firaku Syairi Zaliha Cecik Zatul. Masya Allah, Ati Hayati, Nur Hayati M. Syarif. Ni saya tengok nama di FB ni ya, Izzah Muhammad. MC janganlah marah ya, Ustazah menyapa dulu. Kalau tak merajuk ni, Encik Bazir Aziz, Hamizah Hamid, Linda Khalili, Sabaria Daud, Ina Azmi, Izzah Muhammad, Nabilah Burhan. Bukan nak sebut semua, kalau sebut semua memang tak ceramah. Okey, subhanallah. Yati Fahri Ayujad. Terima kasih ya di atas sokongan tu. Juniti Jumpilang pun bagi sokongan supaya saya berkeyakinan ya macam mana pun rupa muka malam ni. Terima kasih ya. Ya, Zaliha Cecik kata memang nampak agak penat. Sebenarnya dah usaha dah ni supaya tak nampak penat. Oh, ada juga yang kata wajah berseri-seri. Okey, mungkin agak rabun ke kan. Tapi kalau tengok betul-betul memang nampaklah tu. Alhamdulillah, sahabat-sahabat. Wan Nur Hidayah, Wan Fauzi. Subhanallah, Kak Ida. Kak Ida, subhanallah. Bila ada nampak Kak Ida, Asma akan semangat Kak Ida. InsyaAllah. Almida, nanti kita sebut balik nama-nama ni. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Masya Allah, muslimin-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebagai memulakan majlis ilmu kita pada malam yang barakah iaitu malam peristiwa yang penting Isra' Mi'raj, esok hari Khamis. Malam ini merupakan malam Isra' Mi'raj. Kan? Jadi marilah sama-sama kita memulakan dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. Semua baca Al-Fatihah ya. Jangan sebut Al-Fatihah, Al-Fatihah je. Baca Al-Fatihah sama-sama. Okey, sama-sama baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Masya Allah. Jadi apabila kita mengagumi seseorang, tuan-tuan puan-puan sekalian, contohnya kalau kita kagum tentang kekayaan seseorang, lalu kita perlu memuji pemberi kekayaan, iaitu Allah yang Ghani yang maha kaya, Allah yang Muni yang maha memberi kekayaan. Apabila kita mengagumi keindahan, kecantikan seseorang, lalu kita memuji pencipta keindahan, iaitu Allah yang Badi'. Ini nama Allah Asmaul Husna. Maksudnya adalah Allah yang maha menciptakan keindahan. Dan yang maha indah Allah yang Jamil, yang maha cantik. Apabila kita kagum dengan seseorang yang cerdas, tubuh badannya pun cerdas, fikiran pun cerdas, bercakap pun cerdas, kan? Subhanallah. Lalu kita memuji Allah yang memberikan kecerdasan kepadanya. Allah yang Rashid yang maha cerdas. Kalaulah kita melihat ada orang tu kuat, Masya Allah, kita nampak kuatnya dia ni walaupun dikecam steady, kan? Walaupun dia diuji sekian-sekian tapi steady dia, kuatnya. Dalam kita memuji dan kagum dengan kekuatan dia menghadapi ujian, yang seharusnya yang kita nampak di sebalik tersebut adalah Allah yang Qawi yang maha kuat, yang memberikan dia kekuatan. Allah yang Aziz yang maha perkasa, Allah yang Matin yang maha teguh, memberikan dia keteguhan hati. Lalu bila kita melihat kebaikan-kebaikan yang ada pada manusia yang lain, tuan-puan sekalian, kita kena terus doa untuk kita. Ya Allah, nampak bahagianya dia tu. Ya Allah, berikanlah aku kebahagiaan seperti mana kebahagiaan orang tu, ya Allah. Kita nampak orang tu berjaya. Ya Allah, berjaya hebatnya. Berikanlah ya Allah kejayaan kepadaku seumpama Engkau berikan kepadanya, ya Allah. Dalam redha-Mu. Ikat dengan redha. Sebab Allah boleh bagi. Kan, antara orang yang bijak dalam sejarah manusia iaitu nama dia Haman. Ini antara arkitek yang sangat bijak. Subhanallah. Tapi dia adalah arkitek, engineer di bawah Fir'aun. Bahkan banyak struktur binaannya sampai hari ini saintis, para pengkaji tidak boleh berfikir macam mana dia boleh bina.
Subhanallah. Dan Allah boleh beri kekuasaan kepada manusia yang antara paling berkuasa iaitu Firaun. Allah beri dia kekuasaan, dia boleh memerintah satu pemerintahan yang sangat luas. Dan Allah berikan Firaun itu kekayaan. Dan kita tahu Qarun antara manusia yang Allah berikan kekayaan, dan semua nama-nama ini adalah mereka yang sesat, mereka yang dimurkai oleh Allah, mereka yang disebut sebagai calon-calon ahli neraka. Na'udzubillah min zalik. Maksudnya di sini tuan-puan sekalian, Allah untuk memberikan sesuatu kebijaksanaan, Allah beri kepada orang yang musyrik, orang yang kafir, orang yang menyembah daripada Allah. Allah beri ramai kebijaksanaan kepada siapa pun yang berusaha, yang mana layak untuk dia dapat. Sebab itu bila kita mendoakan sesuatu, kita perlu ikat, ya Allah berikanlah aku kekayaan sebagaimana hamba-Mu itu yang kaya tu. Dengan redha-Mu ya Allah. Maksudnya, bila kita belum kaya, maksudnya belum tiba masa kita nak dapat kekayaan dengan redha Allah. Bahkan kita akan berterima kasih kepada Allah, walaupun kita berdoa nak kaya, sampai mati tak kaya-kaya. Dan akhirnya bila dibangkitkan di akhirat kelak, subhanallah, kita akan berterima kasih kerana kekayaan yang sebenar adalah kekayaan di akhirat. Rupanya Allah tak berikan kita takdir menjadi orang kaya di dunia untuk jadi orang kaya di dalam kubur, untuk menjadi orang kaya di mahsyar. Subhanallah. Sebab itu bila kita mengikat suatu permintaan, ya Allah, jadikanlah anak-anakku berjaya dan berpesaan dengan redha-Mu ya Allah. Dengan rahmat-Mu ya Allah. Lalu bila anak kita diuji dengan perperiksaan dia cukup-cukup makan je, tak adalah cemerlang sangat, maka masa itu kita tersedar, kita minta kejayaan dengan redha. Dan mungkin kenapa anakku tertangguh, tidak dapat kejayaan yang seperti mana aku impikan, kerana mungkin kalaupun dia berjaya, tapi bukan dengan redha Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Bila kita melihat ada orang bijak, lalu kita nak memuji siapa? Bukan kata tak boleh nak puji langsung manusia. Kita boleh puji, bijaknya anak kamu, 3 tahun dah pandai bercakap, 3 tahun dah pandai menjawab macam ni, 3 tahun dah pandai baca Quran, ya Allah bijaknya. Tetapi yang perlu orang beriman bersikap adalah, Allah ya Hakim, yang maha bijaksana. Allah memberikan kebijaksanaan kepada budak ni. Ya Allah, Engkau maha bijaksana ya Allah. Hebat kan? Masya Allah. Subhanallah, Allahu Akbar. Bila kita nampak seseorang itu terjaga dan terpelihara, lalu kita ingat, kita kata, mungkin kita puji, ya Allah pandainya dia bawa diri, kan, adab sopan, apa ni semua kita memuji-muji. Tetapi jangan lupa, siapakah yang menjaganya? Allah ya Hafiz, Allah yang Muhaimin, Allah yang sentiasa menjaga, Allah yang sentiasa mengawasinya. Masya Allah, Allahu Akbar. Akhirnya apa yang berlaku sekeliling, apa yang kita nampak, apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, apa yang kita rasa, kita terus nampak Allah Subhanahu Wa Taala. Kita melihat keindahan alam, ya Allah, indahnya Allah yang Musawwir, yang maha mereka bentuk, Allah yang maha menciptakan, Allah yang Khalik, yang maha menciptakan. Indahnya ciptaanmu ya Allah, Allahu Akbar. Dan bila kita melihat wajah kita, tuan-puan sekalian, bagaimanapun rupa hidung kita, mata kita, pipi kita, mulut kita, telinga kita, macam mana pun rupa, walaupun kita rasa macam tak comel, tak cantik, duduklah di hadapan cermin dengan memuji Allah. Ya Allah, Alhamdulillah, segala puji bagimu. Inilah wajah yang Engkau takdirkan untukku di dunia, ya Allah. Maha sucimu, ya Allah. Allah ya Hamid, yang maha terpuji. Terima kasih di atas ciptaanmu yang begitu indah untukku. Subhanallah. Kita akan rasa indah, kita akan jadi wanita yang indah apabila kita menghargai ciptaan Allah kepada kita. Subhanallah. Kita biasa jumpa ramai orang yang dikurniakan kecantikan tapi tidak puas dengan kecantikan. Diubah, ditambah, ditata rias, tak habis-habis berhabis. Biasanya orang yang obses kecantikan dengan kecantikan adalah orang yang memang dah dikurniakan cantik. Subhanallah, Allahu Akbar. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, tidak penting bagaimana wajah kita di dunia, tetapi bagaimana wajah kita dibangkitkan di mahsyar kelak. Sebab di mahsyar kelak hanya ada 2 wajah. Pertama, wajah yang suram, muram, hitam. Dan yang kedua, wajah yang putih, bersih, bersyahaya. Itu saja. Daripada Al-Quran, daripada hadis Nabi, para alim ulama, 2 warna saja. Kat dunia sekarang, ada warna coklat, ada warna cerah, ada sawo matang, ada kekuningan, ada warna putih kemerahan. Kan ada warna hitam legam, kan kalau macam orang negro kadang tu sama ni, rambut dengan muka sama, hitam legam, ada hitam coklat. Tapi di mahsyar kelak,
Walaupun dia mempunyai kulit yang hitam legam di dunia, tapi jika dia orang yang soleh, orang yang beriman, maka di mahsyar kelak wajahnya putih, bersih, indah, ibarat bulan purnama. Subhanallah. Sebab itu, saya suka menyebutkan kepada wanita-wanita khususnya yang rasa macam rendah diri, kan, dengan kulit muka bermasalah, dengan kusam, dengan itu, dengan ini. Masya Allah. Dari satu sudut, anda telah selamat daripada penyakit riak, berbangga diri dengan ciptaan Allah. Bukan ciptaan kita, bukan kita buat muka kita. Tapi riak dengan muka kita ni, sombong dengan kecantikan ni, digunakan dengan cara yang tak elok ni. Lupa bahawasanya kecantikan yang Allah beri, ujiannya lebih berat daripada wajah yang kurang cantik. Percayalah, kesempurnaan tubuh badan lebih bahaya, lebih berat ujiannya berbanding orang yang diuji dengan bentuk badan yang kurang menarik. Sebab orang yang kurang-kurang ini, dia selalu berlawan dengan apa? Redha, bersangka baik, sabar, rasa rendah diri. Itu semua sifat-sifat yang mahmudah. Allah pelihara hati kita. Untuk memiliki hati yang cantik, tuan-puan sekalian, kadang-kadang Allah berikan kita ujian dari sudut fizikal untuk kekal hati kita cantik. Tapi orang yang diuji dengan pujian-pujian kekaguman manusia, akhirnya merasakan bahawa diri dia lah yang cantik, dirinya lah yang bijak, dirinya lah yang perfect, dirinya lah ini. Lalu dia dibanjiri dengan pujian demi pujian dan ramai orang tak boleh menempuh ujian-pujian. Tuan-puan sekalian, pujian adalah ujian tetapi ramai manusia mencintai pujian. Manakala kejian juga adalah ujian dan ramai yang tidak suka tetapi dia juga adalah satu pemberian. Kejian, ujian, hinaan, ia juga satu pemberian bagi seorang hamba menerima pemberian Allah itu dengan hati yang terbuka. Masya Allah, Allahu Akbar, Subhanallah. Okey, panjang pula mukadimah saya ni sebab tajuk kita adalah Isra Mi'raj. Muslimin muslimat sekalian. Suka untuk saya menyebutkan, tuan-puan yang dimati Allah sekalian, hati kita ni sangat rapuh. Sangat rapuh. Mudah pecah, mudah retak, mudah sentak, mudah sedih, sangat rapuh. Dan itulah Allah ciptakan hati kita sangat rapuh. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita bagaimana cara-cara untuk memiliki hati yang kuat. Masya Allah. Bukan hati yang kuat bermaksud dia tak pernah sedih, dia tak pernah kecewa, dia tak pernah sentak, tidak. Tetapi hati yang kuat, apabila hatinya retak, dia cepat-cepat salting. Dia cepat-cepat gam. Masya Allah. Saya pun selalu, kan, kadang-kadang mata bengkak, Ustazah kata tak sihat. Padahal menangis, beria menangis kan. Adalah benda yang sedih tu kan. Tetapi bagaimana sifat kita adalah cepat gam balik hati, cepat salatik balik hati. Dengan apa? Dengan zikrullah, dengan istighfar, dengan Al-Quran, dengan bercakap dengan Allah. Allahu Akbar, Subhanallah. Tuan-puan yang dimati Allah sekalian, kata-kata manusia sebenarnya tidak boleh membunuh kita. Sebenarnya tak boleh membunuh kita, kata-kata manusia. Kejian, hinaan, cacian, makian tak boleh membunuh jiwa kita. Kecuali kita membenarkan pembunuhan itu berlaku. Oh, macam tu ayat kan. Entahlah Ustazah tak tahu cakap apa ni. Tahu, Ustazah tahu cakap apa. Tapi saya nak sebut macam ni. Contohlah, saya tengok hinaan kecaman di Facebook. Ustazah Asma penipu, Ustazah Asma pendusta, Ustazah Asma macam-macam lah kejian makian tu kan. Peringkat awal dulu, saya tak biasa terima, aduh berapa harilah kemurungan. Kan rasa macam kita lah manusia yang paling sedih dalam dunia ni. Subhanallah, Allahu Akbar. Tapi kemudian saya belajar. Walaupun saya baca, saya tak biarkan kata-kata itu berlama dalam hati. Tak biarkan berlama. Sebab saya tahu orang yang keji, hina, maki itu, dia okey, dia tak ada apa-apa. Tapi kita yang menerima dan kita menelannya dan biarkan berlama dalam hati, dalam fikiran, kita yang merana. Subhanallah, itu suatu yang merugikan. Saya rasa saya sangat rugi melayani keadaan tersebut. Sedangkan kalaulah saya buat sesuatu, saya boleh menghasilkan sesuatu yang begitu baik. Apa yang saya buat, bila saya rasa benda tu menyedihkan, dengar kata-kata, baca, kemudian sekian-sekian, ada orang yang depan-depan cakap, ada yang depan-depan hina. Masa tu kan, okey, terus kita cakap, pegang pada hati,
Saya suka beramal dengan surah Ghafir ayat 44. Tuan-puan sekalian, cerita saya dapat ayat surah Al-Ghafir ayat 44, cerita yang sangat syahdu. Siapa yang pernah ingat ketika saya diberikan keputusan oleh doktor supaya rahim saya dibuang, ketika saat saya rasa tidak ada sesiapa yang boleh menenangkan keadaan saya, yang mana doktor kata, Ustazah, pembedahan ini sangat berisiko, kan kandungan ini dah pecah, rahim tu dah pecah, plasenta ekreta begini-begini, dan ketakutan saya teramat. Pendek cerita, ada hamba Allah, seorang guru kepada saya, pensyarah saya dulu, walaupun dah lama tak berhubung, tiba-tiba sahaja dia menghubungi, dan dia tak tahu pun saya mengandung, tak tahu saya nak bersalin, tak tahu saya sedang menghadapi saat yang sangat antara yang genting dalam hidup saya. Ketika doktor mengatakan, Ustazah, sangat berisiko tinggi, kita siapkan granula yang banyak, Ustazah, in case pendarahan yang dah teruk berlaku. Kita dah sediakan pek-pek darah yang banyak sebab memang ada kes kematian bila melibatkan plasenta kereta. Semua risiko diberitahu. Subhanallah, ini masa saya nak bersalin anak ketujuh. Kemudian subhanallah, ketika itu kita istighfar tapi takut tak tenang. Suami bagi kekuatan pun tak tenang. Ibu bagi kekuatan pun tak tenang. Masya Allah, kita rasa macam pelbagailah perkara yang boleh mengganggu kita. Akhirnya tuan-puan sekalian, takdir Allah, pensyarah saya, guru saya ni ada mesej saya tentang suatu hajat yang lain. Dan dia tak tahu, esok saya akan operation. Allahu Akbar. Kemudian bila saya cerita, saya bagi tahu, Ustazah, boleh tak ajarkan saya satu zikir, satu doa yang mana saya nak berpegang dengan doa tersebut. Kemudian memang masa itulah, dan saya mungkin kerana kejahilan saya tak pernah, sebelum tu saya tak beri perhatian dan saya tak tahu, saya tak hafal tentang ayat ni. Surah Ghafir ayat 44. Subhanallah. Lalu saya sebutkan Ustazah tu ajar, guru saya ajar, dia kata, Asma, kamu ulang sampai tenang. Bila saya tanya berapa kali, Ustazah, ulang berapa banyak sehingga kamu rasa tenang, sehingga kamu benar-benar menyerahkan kebimbangan, keresahan, ketakutan, kesedihan kamu kepada Allah. Dan kamu akan mencapai satu suasana, kamu rasa kamu bersedia untuk menghadapi apa jua dan kamu dah rasa mula tenang. Sebab apa? Syaitan akan berusaha sedaya upaya menentang usaha kita untuk tenang. Dan itu janji Allah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Hanya saja dengan kamu mengingati Allah, jiwa kamu akan tenang. Tenang daripada apa? Ketakutan, kebimbangan, kesedihan, kekecewaan. Subhanallah, Allahu Akbar. Dan ketika itulah saya mula membaca dan mengulang-ulang, saya pegang dada, saya sebut Bismillahirrahmanirrahim. Wa ufawwidu amri ilallah. Innallaha basirun bil ibad. Dan aku menyerahkan urusanku kepadamu, ya Allah. Hamba-Mu ini menyerahkan urusan kebimbangan, ketakutan, kesedihan, kekecewaan ini, ya Allah. Apa saja yang kamu nak, apa kita nak serahkan kepada Allah. Wa ufawwidu amri. Maksud wa ufawwidu ialah daku menyerahkan bulat-bulat. Maksud wa ufawwidu tu, maksud dia adalah daku menyerahkan bulat-bulat. Total, menyerahkan sungguh-sungguh. Ilallah wa ufawwidu amri. Amri membawa maksud urusanku. Ataupun urusan tu umum. Apakah urusan yang sedang kita nak serahkan kepada Allah? Urusan sedih, urusan bimbang, urusan takut, urusan perniagaan, urusan anak, urusan apa-apa. Kan? Wa ufawwidu amri ilallah, kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, basirun bil ibad. Innallaha basirun bil ibad. Sesungguhnya Allah Maha melihat keadaan hamba-hambanya. Ketika itu tuan-puan sekalian, saat Allah uji saya rasa mak tak faham apa yang saya bimbang. Orang yang datang ziarah pun tak faham apa yang saya takuti. Bahkan suami yang ada di sisi pun bila dia cakap, sabar, tenang, insyaAllah semua okey. Saya terus bercakap-cakap, awak tak faham apa yang saya rasa. Mungkin saya fikir macam-macam, kalaulah ini saat akhir-akhir saya sekian, macam mana dengan anak-anak. Saya kata jangan fikir, jangan fikir. Subhanallah. Tapi bila saya ulang-ulang ayat tu, saya sebut wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui, Allah Maha melihat keadaan hamba-hambanya. Saat itu lama-lama saya ulang, saya rasa makin tenang sebab apa?
saya tahu bahawasanya hanya Allah yang memahami hati saya. Hanya Allah yang memahami kebimbangan saya. Sebenarnya manusia ni dia, perasan tak? Kalau kita bercerita pada seseorang, lalu seseorang itu menunjukkan dia memahami kita, kita rasa lega tak? Kita rasa lega kan? Bila orang yang kita bercerita tu boleh respon dengan seperti mana yang kita harapkan. Bila orang yang kita bercerita tu pun turut menangis sama bila kita menangis. Kita sebenarnya masalah belum settle, tapi kita dah rasa macam terima kasih ya sudi dengar, terima kasih ya atas nasihat. Sebab difahami itu adalah sesuatu yang sangat mahal. Rasa difahami itu, rasa dimengerti itu adalah satu nikmat yang sangat hebat, tuan-puan sekalian. Jadi apabila kita sebut innallaha basirun bil ibad, sesungguhnya Allah Maha melihat keadaan hamba-hambanya. Saat itu saya mula rasa Allah faham. Dan daripada Allah jualah pertolongan. Daripada Allah jualah Allah akan berikan kelancaran dalam pembedahan dan sebagainya. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, minta maaf ya. Mungkin ini antara keizinan Allah untuk saya bercakap pada malam ini. Minta maaf penganjur. Lepas ni kita akan masuk tajuk kita. Okey. Sikit lagi cerita saya tu. Doktor pakar bedah, nama dia adalah profesor sekian dan bersama dengan doktor-doktor pakar yang lain. Yelah, mereka sedang berhadapan dengan pasien yang maksudnya berisiko tinggi. Bukan kata yang special tak, saya bukan dealer yang special. Tapi doktor-doktor pakar menyebutkan ustazah 80%, 90% rahim ustazah perlu dibuang. Kita tak boleh selamatkan. Sebab uri dah terkeluar daripada rahim. Rahim dah bocor. Jadi biasa kes plasenta akrata memang rahim perlu dibuang. Jika tak dibuang, berlaku pendarahan yang kita tidak boleh nak kawal dan kemungkinan besar risiko kematian sangat tinggi. Saya diam, saya kata doktor buat yang terbaik. Saya serahkan kepada Allah kan melalui doktor, Masya Allah buatlah yang terbaik. Saya redha. Saya pun sainlah tanda tangan yang bersetuju untuk rahim dibuang dan sebagainya. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Namun ketika saya menyebut wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad, Allah tahu hati saya mengharapkan rahim saya masih diselamatkan. Walaupun mulut saya dah berhenti berdoa. Mulut saya dah berhenti berdoa, ya Allah selamatkanlah rahimku, selamatkan rahim. Sebab ketika itu bila saya selalu meminta dengan Allah selepas saya tahu rahim saya bakal dibuang, ketika itu bila saya meminta ya Allah selamatkan rahimku, hati saya makin susah hati, makin rasa gelisah. Tetapi saya mula berhenti meminta supaya rahim diselamatkan. Saya cuma fokus kepada innallaha basirun bil ibad. Engkau maha memahami, engkau maha mengerti, engkau maha melihat keadaan hamba-Mu. Allah tahu jauh daripada sudut hati saya ni sangat mengharapkan keajaiban berlaku rahim selamat. Selepas operation berapa lama, subhanallah, dan di dalam bilik operation saya boleh minta supaya aurat saya dijaga, saya tak buka tudung apa semua, alhamdulillah syukur. Doktor terima permintaan tu. Lepas saya sedar sikit, soalan pertama yang saya tanya pada nurse, ialah kita ucap alhamdulillah apa semua. Tak tanya anak lagi, tak tanya anak okey tak, anak selamat ke tak. Tapi soalan pertama, betapa berfikirnya kita sedar daripada sedar daripada bius tu kan. Soalan pertama, nurse, rahim saya selamat tak? Lepas tu nurse kata alhamdulillah ustazah, rahim ustazah selamat. Rahim ustazah Masya Allah. Sebab plasenta akrata ni uri dah melekat kepada rahim. Kalau doktor nak tarik, memang kemungkinan besar rahim akan pecah. Itu bahaya dia. Sebab saya dah lekat uri anak sebelum tu 2 kali. Jadi bila anak yang ketiga berulang, dia melekat terus. Dia tak boleh nak ditarik. Lepas tak lama, lepas sebulan, lepas saya dah habis pantang, saya jumpa balik profesor doktor pakar yang menguruskan operation saya. Kemudian saya tanya, doktor, prof, apa yang berlaku masa pembedahan sebenarnya? Dia kata ustazah miracle yang saya sendiri tak boleh jelaskan. Sedangkan MRI, CT scan semua menunjukkan memang possibility untuk diselamatkan rahim ustazah sangat nipis. Tetapi miracle ustazah. Bila kita buat operation, kita keluarkan bayi, rahim uri tu boleh rekam dengan mudah. Sedangkan kalau kita lihat bagi kes yang begini, ia akan melekat berdasarkan MRI dan sebagainya. Dia kata itulah ustazah, miracle can happen kan from Allah. Benda yang di luar kadang pengalaman kita, kajian sains dan sebagainya. Masa tu kan saya menangis, saya kata Allahu Akbar.
Dan saya jumpa ramai orang tuan-puan sekalian yang beramal dengan surah Ghafir ayat 44 ini. Ketika dia menyerahkan bulat-bulat urusan, kesusahan, kesedihan, kebimbangannya kepada Allah, dia kata, Ustazah, sangat miracle. Subhanallah. Saya jumpa ramai yang begitu. Yang sakit sekian. Rupanya bila Allah datangkan kita ujian, Allah sebenarnya ingin menguji sejauh mana kekuatan kita untuk yakin dan percaya kepada Allah. Saat kita diuji, bukan Allah nak menguji ketahanan kita, tuan-puan sekalian. Allah tahu kemampuan ketahanan kita lemah. Tapi saat kita diuji, Allah sebenarnya sedang menguji sejauh mana kekuatan kita untuk kembali kepada Allah. Sejauh mana kekuatan kita untuk yakin dan percaya kepada Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Sebab itu orang yang diuji, lalu dia menguatkan keyakinan dia. Dia perbaiki solat, dia perbaiki ibadah dia, dia perbaiki pakaian dia, tutup aurat, dia mula taat perintah Allah. Mesti melibatkan urusan-urusan zahir, bukan hanya urusan batin saja yakin. Kalau kita kata kita yakin dengan Allah, yakin juga dengan segala perintah dan segala larangan Allah. Kalau kita kata yakin Allah akan tolong dan masih sama, kita melakukan perkara yang Allah benci. Soalannya, kalaupun dapat pertolongan, kita bimbang pertolongan yang datang bukan dengan redha Allah, tetapi dengan kemurkaan Allah. Orang musyrik yang tidak sembah Allah, bila dia meminta pertolongan daripada Tuhan dia, Allah izinkan juga pertolongan itu ada, tuan-puan sekalian. Sebab itu kita kena bimbang. Kita sangat bimbang kalau hidup kita, kita nampak pertolongan dan kita rasa itu pertolongan Allah. Ya, dengan izin Allah. Tetapi yang kita bimbang adalah jika kita tidak dapat pertolongan dengan redha Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Alhamdulillah. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, terima kasih kepada semua yang hadir. Masya Allah, ada di IG lebih kurang 1,400, kemudian di FB berapa orang Syirah? 3.8. Masya Allah, Alhamdulillah. Terima kasih ya sahabat-sahabat yang hadir sama pada malam ini. Harap janganlah lepas Ustazah dah habis cerita pasal bersalin tu kan. Pasal tu semua makin kurang. Sebab cerita yang bakal saya kongsikan sebentar nanti lebih menyayat hati. Apakah yang berlaku di tahun Amul Huzni, tahun kesedihan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kekasih kecintaan kita. Kemudian apa yang berlaku dalam peristiwa Isra' Mi'raj, bagaimana Rasul ditentang hebat selepas peristiwa Isra' Mi'raj, bagaimana kesedihan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan sebagainya. Jadi kalau nak dengar hebatnya ataupun kisah yang hebat, bukan kisah saya, bukan kisah manusia, tapi kisah yang paling hebat yang perlu kita rasa terkesan adalah kisah manusia yang telah dijamin syurga. Saya belum jamin syurga, tuan-puan sekalian. Memang pandai bercakap, memang pandai berceramah, memang pandai memotivasikan orang. Tapi belum tentu saya selamat daripada api neraka Allah. Belum tentu saya dapat masuk syurga Allah. Allahu Akbar. Saya masih dalam berjuang. Sama, kita semua berjuang. Tetapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, insan yang bakal kita bicarakan sebentar nanti, adalah kekasih Allah, Habibullah. Adalah manusia yang ahsanul khaliqin. Masya Allah. Ahsanul khaliqin adalah sebaik-baik ciptaan Allah. Manusia adalah ciptaan Allah yang terbaik. Tetapi sebaik-baik ciptaan Allah di kalangan manusia adalah Muhammad bin Abdullah, iaitu Nabi kita. Subhanallah. Jadi marilah kita menunjukkan rasa cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan mendengar kisah baginda. Walaupun kisah ni kita dah tahu, tetapi masa yang kita peruntukkan pada malam ini menjadi saksi di mahsyar kelak. Berapa lama? Sejam setengah kan mendengar cerita tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masa yang berdetik ni menjadi saksi di mahsyar kelak. Subhanallah, bahawasanya kita memperuntukkan masa, tenaga, kan, ruang kita untuk mendengar kisah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah. Okey, program kita pada malam ini adalah dianjurkan oleh Hidayah Center Foundation Kuala Lumpur, HCFKL. Hidayah Center Foundation Kuala Lumpur. Subhanallah. Terima kasih kepada saudari Iman bin Aminuddin selaku moderator. Kemudian kepada semua penonton yang dikasihi Allah sekalian. Masya Allah, tuan-puan sekalian boleh nampak Jom Infak bersama Hidayah Center Foundation Kuala Lumpur ada dikongsikan Maybank Daftar Rakan Hidayah. Ini adalah satu NGO yang sangat aktif dalam membuat kerja kebajikan dalam dan luar negara. Maka tuan-puan sekalian, marilah sama-sama kita berikan infak yang mana hasil daripada pemberian Allah kepada kita, kembalikan kepada jalan Allah
antara saluran yang kita boleh berikan melalui Hidayah Center Foundation. Okey, tajuk kita pada malam ini adalah Isra' Mi'raj Kembara Dakwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sepanjang proses kuliah kita malam ini, kalau ikutkan masa sampai pukul 10 saja, ada lebih kurang dalam 20 minit. Tapi mungkin anda yang dah biasa dengan saya memang tak percaya pada Ustazah mesti akan lebih. Dan insyaAllah saya tak akan lebih daripada 10 suku sebab saya perlu balik, ayah cik suami tak ada. Ayah dia tak ada, ayah dia balik kampung, subhanallah. Ini bukan merungut, ini memang sokong suami balik berbakti kepada ibu bapanya, kan. Tapi saya perlu balik cepat sebab anak-anak di rumah, subhanallah. Jadi 10 suku insyaAllah tak lama. Okey, tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Pada tahun ke-10 kenabian. Okey, tolong beri perhatian. Bila Nabi SAW dilantik menjadi Nabi ketika umur 40 tahun. Sejak catatan sejarah akan menyebut perkataan tahun pertama kenabian, tahun kedua kenabian, tahun ketiga kenabian. Itu dalam catatan sejarah. Kalau kita baca sirah Nabi, kita akan tengok ada catatan sejarah yang memulakan tarikh tahun pertama kenabian, umur 40. Tahun kedua kenabian, umur 41. Tahun ketiga kenabian, tahun keempat kenabian, tahun kelima kenabian. Sebab ketika ini belum berlaku hijrah. Hijrah berlaku pada tahun ke-13 kenabian. Umur Nabi 53 tahun. Jadi semua peristiwa yang berlaku sebelum hijrah, sebab hijrah baru permulaan, bila berlaku hijrah baru permulaan tarikh hijrah. Kan 1 hijrah, 2 hijrah, 3 hijrah. Jadi pada tarikh ataupun catatan sirah sebelum peristiwa hijrah disebut sebagai tahun pertama kenabian, kedua kenabian, ketiga kenabian, macam itulah. Dan apa yang berlaku pada Nabi pada tahun ke-10 kenabian sehingga kan dinamakan tahun itu sebagai Amul Khuzni. Amul Khuzni membawa maksud tahun duka cita, tahun kesedihan. Sebab apa sampai digelar begitu sekali tuan-puan sekalian? Kerana terhimpunnya peristiwa yang sangat mendukacitakan. Tuan-puan sekalian, kajian menunjukkan antara punca tekanan emosi, mental, kemurungan, kan, tekanan, stres yang paling tinggi datang daripada banyaklah puncanya, tetapi yang paling tinggi ada 3. Kalau ranking top 3 ada 3, top 3. Yang pertama, kematian kehilangan orang yang tersayang. Ini di antara punca tekanan stres yang tertinggi. Maksudnya bila buat kajian statistik, punca kemurungan, stres, orang yang sangat dia cinta, mati, orang yang dia sangat sayang, orang yang dia selama ni hidup bersama dan dia nak pulih daripada kesedihan itu makan masa tuan-puan sekalian. Dan punca, ini kajian yang saya pernah baca oleh pakar psikologi, kan, kaunselor dan statistik itu melibatkan peringkat dunia. Dan saya kalau tanya Ustazah nak tengok statistik tu, nak tahu Ustazah ni menipu ke betul, saya pun dah tak tahu, saya tak pernah jumpa. Tapi bila saya tengok statistik tu, lalu saya mengingati apa yang berlaku kepada Rasulullah pada Amul Khuzni, ketiga perkara tersebut berlaku kepada Rasulullah pada tahun ke-10 kenabian Amul Khuzni. Masya Allah. Yang pertama, punca stres, tekanan yang paling utama, paling tinggi, manusia lambat nak pulih kehilangan orang yang tercinta. Kemudian, tekanan yang kedua, iaitu apabila kehilangan punca kehidupan. Sama ada diberhentikan kerja mengejut, sama ada sekian-sekian, bankrupt, kan, duit kena kena tipu dan sebagainya. Itu antara tekanan yang dahsyat, antara punca stres yang tinggi. Dan punca stres yang ketiga tertinggi antaranya adalah apabila dia diabaikan ataupun diusir ataupun dia dibenci. Subhanallah, Allahu Akbar. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Setelah kematian Abu Talib, bapa saudara Nabi, pada tahun ke-10 kenabian bermula dengan peristiwa Abu Talib meninggal dunia pada bulan Rejab. Sebahagian sejarah mengatakan pada bulan Rejab. Rasulullah SAW teramat sedih dengan kematian Abu Talib. Kenapa sedih? Nanti kita cerita sikit. 2 bulan selepas kematian Abu Talib, diuji pada bulan Ramadan,
kematian Sayyidatina Khadijah, isteri, teman, kawan baik, sahabat seperjuangan, Masya Allah. Kematian isteri yang tercinta, yang paling memahami, yang paling menyokong perjuangan Nabi SAW. Meninggal dunia, wafat selang 2 bulan pada bulan Ramadan tahun ke-10 kenabian. Selepas 2 orang yang menjadi benteng perjuangan Rasulullah meninggal dunia. Subhanallah. Penentangan dan kebencian ditunjukkan secara terbuka. Kalau selama sebelum itu, para musyrikin, orang kafir Quraisy tidak menunjukkan kebencian ataupun ugutan ataupun perancangan bunuh terhadap Nabi Muhammad, tidak dilakukan secara terangan. Kerana mereka sangat menghormati Abu Talib selaku seorang yang terhormat di kalangan orang Arab Quraisy. Keturunan yang terhormat dan orang yang dihormati, pemimpin di kalangan Quraisy. Kemudian mereka sangat menghormati juga Khadijah, Sayyidatina Khadijah, sebagai wanita yang terhormat, keturunan bangsawan dan sebagainya. Namun setelah kematian 2 manusia yang penting dalam perjuangan Rasulullah ini, penentangan, kebencian, perancangan bunuh mula diisytiharkan sekian-sekian, pelbagailah perancangan, dan Rasulullah diusir daripada negaranya, daripada kampungnya, daripada tempat lahirnya, kan, diusir dan sebagainya. Sebab itu saya sebutkan tadi, ada 3 punca tekanan yang dihadapi oleh manusia. Subhanallah. Dik, cari ayat laqad ja'akum dengan terjemahan laqad ja'akum. Subhanallah. Jadi 3 punca tekanan yang paling dahsyat manusia. Kehilangan orang tersayang Nabi lalui pada tahun ke-10 kenabian. Kemudian Nabi kehilangan punca kehidupan, punca pendapatan. Ya, Nabi diusir dan sebagainya dengan anak-anak yang kecil dan sebagainya. Subhanallah, bukan mudah. Tuan-puan sekalian, ada satu hadis yang sahih menggambarkan betapa Rasulullah, Nabi kita, subhanallah, tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pernah kelaparan sehingga kan disebut, diceritakan, diberi gambaran oleh para sahabat. Nabi meletakkan melutut, kemudian dirapatkan lutut ke dada, sambil di perut pun ada ikatan, menahan kelaparan. Subhanallah, melutut. Boleh bayang tak? Lutut sampai ke dada, kemudian menahan kelaparan, berhari-hari tak jumpa makanan dan sebagainya. Dan kita tahu, bukan pada tahun kesedihan saja. Sebelum tahun kesedihan, tuan-puan sekalian, Nabi SAW dengan umat Islam, dengan isteri baginda iaitu Sayyidatina Khadijah, dan dengan awak cari tahun boikot, tahun boikot, dan juga dengan Abu Talib, kan, mereka diboikot dan umat Islam berkumpul di mana? Di lorong Abu Talib namanya. Dan ketika itu dikatakan Abu Talib, masa Abu Talib bersama, tuan-puan sekalian, semua kita tahu Abu Talib adalah bapa saudara Nabi yang menjaga Nabi start umur Nabi 8 tahun. 6 tahun ibu Nabi meninggal dunia. Lepas tu dijaga oleh Abdul Muttalib, datuk Nabi. Setelah 2 tahun menjaga, datuk Nabi meninggal dunia. Start daripada itu dijaga oleh bapa saudara Nabi SAW, iaitu Abu Talib namanya, bapa saudara. Abu Talib sangat menyayangi Rasulullah SAW, melebihi sayangnya terhadap anak sendiri. Masya Allah. Diceritakan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Kita tahu Sayyidina Ali ni siapa? Sepupu Nabi. Sayyidina Ali sepupu Nabi. Sahabat Nabi yang nama Sayyidina Ali tu, sahabat Nabi yang jadi menantu Nabi nikah dengan anak Nabi Fatimah tu, itu adalah sepupu Nabi, anak kepada Abu Talib. Kan, anak-anak Nabi yang memerhatikan, mereka mengatakan subhanallah betapa sayangnya Abu Talib terhadap Nabi SAW. Bila dimakan, disuap. Kan selalu berada di ribaan Abu Talib, dan Abu Talib tidak akan membenarkan Rasulullah bermain jauh daripadanya. Kalau nak bermain, mesti depan mata Abu Talib. Bahkan kita tahu ketika umur Rasulullah SAW, tidak silap ketika umur 12 tahun, kan, ke 10 tahun macam itulah, Abu Talib nak pergi berniaga. Dia peniaga. Nak pergi berniaga ke Syam, subhanallah. Abu Talib bawa siapa? Abu Talib tak bawa anak-anak dia. Tapi Abu Talib bawa Nabi Muhammad SAW. Nak pergi mana-mana mesti bawa Nabi Muhammad. Ini belum jadi Nabi, masih kanak-kanak. Nak ceritanya,
Abu Talib ini sangat mencintai, sangat menyayangi, subhanallah. Bahkan Abu Talib ketika tentangan umat Islam terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika Rasulullah mula melakukan dakwah secara terbuka, Abu Talib memberikan amaran kepada kawan-kawannya. Subhanallah. Jangan kamu menghalang ataupun mengapa-apakan, mengganggu anak saudaraku melakukan dakwah. Subhanallah. Dan harus kita faham satu perkara, tuan-puan yang dimati Allah sekalian. Abu Talib sehingga saat akhir kematiannya tidak mengucapkan kalimah syahadah. Itu di antara punca terbesar kesedihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ini dirakam dalam riwayat-riwayat yang sahih. Bagaimana, cuba bayangkan ya, apabila berlaku tahun, subhanallah. Dek, mana ni? Saya tak jumpa ni. Bawah. Kena cari terus kat tempat tu. Maksudnya tahun boykot. Awak kena cari tahun boykot. Okey, ketika Nabi SAW diboykot oleh penduduk Mekah ni, boykot ni bukan boykot tak berkawan, bukan boykot tak menyapa, bukan boykot macam masa muka, tak. Segala hubungan, segala muamalat dihentikan dengan umat Islam. Jual beli tak dibenarkan, urusan tak dibenarkan. Sehingga umat Islam apabila nak membeli makanan, walaupun ada duit, tidak boleh ada urusan jual beli. Terputus terus. Dan digambarkan ketika umat Islam diboykot, subhanallah. Ketika umat Islam diboykot, pemboikotan ini berlangsung selama 3 tahun. Start daripada tahun ke-7 kenabian sehingga tahun ke-10. Yang tu sebenarnya saya nak dapat maklumat, saya confuse 2 tahun ke 3 tahun. Boykot bukan 1 minggu, tuan-puan sekalian. Bukan boykot 1 bulan. Bukan boykot 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan. Tapi diboykot dalam tempoh 3 tahun daripada tahun ke-7 kenabian sampai tahun ke-10 kenabian. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Sehingga kan digambarkan umat Islam ketika itu sangat kelaparan kerana mereka tidak boleh melakukan jual beli makanan dan sebagainya. Mereka tak dapat bekalan air dan sebagainya. Subhanallah, Allah benar-benar menguji keimanan, ketakwaan umat Islam ketika itu. Kan? Bukan Rasulullah tidak boleh meminta, ya Allah turunkanlah air, turunkanlah makanan daripada langit dan sebagainya. Tetapi Rasulullah sedar bahawasanya Rasulullah sendiri sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sedang menguji keimanan hamba-hambanya yang baru memeluk agama Allah. Allahu Akbar. Dan digambarkan ketika itu, tuan-puan sekalian, sampai umat Islam makan ranting-ranting pokok. Kan ranting-ranting pokok, daun-daun tu memang dah dimakan dah. Dah habis daun, makan ranting. Sehingga kan dikatakan luka, lidah luka. Subhanallah, tuan-puan sekalian, bayangkan. Islam yang sampai kepada kita pada hari ini, yang kita terima dengan mudah, dengan senang, dan senang juga kita tolak, tuan-puan sekalian. Yang kita terima Islam ini daripada sejak lahir. Islam yang sampai kepada kita saat ini, tuan-puan yang dimati Allah sekalian, adalah dengan kesengsaraan, dengan duka cita, dengan kepayahan, dengan kesusahan, dengan pengorbanan, dengan perjuangan, dengan air mata, dengan air darah, dengan air keringat. Nabi SAW, para isteri Nabi, ibunda kita Khadijah, anak-anak Rasulullah Fatimah, sahabat-sahabat Nabi, para janda, orang-orang yang syahid di medan perang, subhanallah. Islam yang sampai kepada kita hari ini adalah hasil pengorbanan Nabi SAW, para sahabat, isteri, anak-anak, semuanya, Masya Allah. Dan hari ini apabila Islam itu diterima dengan mudah oleh kita, dalam keadaan kita kenyang, dalam keadaan kita kuat, dalam keadaan kita ada rumah, ada semuanya, maka sangat mudah manusia hari ini menolak ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kita masih bertangguh untuk mentaati perintah Allah? Kenapa kita, sedangkan Allah menjanjikan bagi siapa yang mentaati perintahnya syurga, bukan saja-saja. Allah pujuk kita dengan syurga yang penuh nikmat. Tapi kenapa kita belum kuat untuk hijrah? Belum kuat untuk meninggalkan pakaian-pakaian yang mendedahkan aurat kita. Belum kuat untuk mengubah cara hidup kita. Subhanallah, Allahu Akbar, Masya Allah. Sebab itu bila kita belajar tentang sirah, kita akan menghargai Islam yang sampai kepada kita.
ajaran-ajaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana harapan Rasulullah yang paling utama adalah seramai mungkin manusia sama-sama masuk syurga bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Rasulullah pernah bersabda, dalam keadaan rasa sedih, Rasulullah bersabda, sesungguhnya ada di kalangan umatku yang enggan masuk syurga bersamaku. Nabi kata sesungguhnya ada di kalangan umatku yang enggan masuk syurga, Nabi kata. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, benarkah ya Rasulullah? Ada di kalangan umatmu yang enggan masuk syurga? Rasul kata, iya, ada. Iaitu mereka yang enggan mentaati perintah Allah dan enggan meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Mereka lah golongan yang enggan masuk syurga bersama denganku. Allahu akbar, Masya Allah. Muslimin muslimat yang dimati Allah sekalian, antara punca kematian Abu Talib dan juga Sayyidatina Khadijah adalah kesan daripada kesengsaraan yang dilalui daripada tahun boikot tadi. Umat Islam mati, ada yang mati kebuluran. Tak cukup gizi, bahkan antara cerita sedih juga ketika Sayyidatina Khadijah, ibunda kita, nak menyusukan Fatimah, anak bongsu. Masya Allah. Yang keluar bukan susu tapi air darah. Masya Allah. Allahu Akbar. Kenapa? Ibunda kita nak bagi susu kepada Fatimah, anak bongsu. Tapi kerana tak ada makan, tak ada minum, yang keluar bukan susu, tapi yang keluar darah. Tak ada. Masing-masing semua kurus kering. Masya Allah, Allahu Akbar. Dan dikatakan antara yang menyebabkan Abu Talib sakit tenat dan disusuli Sayyidatina Khadijah sakit tenat adalah kesan kebuluran, kesan penderitaan yang dilalui dalam tempoh tahun boikot tersebut. Masya Allah, Allahu Akbar. Sahabat-sahabat muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, setelah berlaku, okey, kita kembali kepada tahun kesedihan tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Abu Talib sampai saat akhir kita tahu tidak mengucapkan kalimah syahadah. Saya sedang membacakan satu kitab ni, kitab sirah yang agak tebal ni tuan-puan sekalian. Okey, kita dengar sikit cerita Abu Talib. Sakit Abu Talib semakin berat. Kalau orang tertanya, Ustazah, tajuk kita malam ni Isra Mi'raj, apa kaitan Ustazah cerita pasal sedih-sedih ni? Tuan-puan sekalian, Isra Mi'raj adalah satu perjalanan yang sangat indah. Allah mengubati duka, luka, kesedihan Rasulullah dengan memperjalankan Rasulullah dalam perjalanan Isra Mi'raj untuk mendapat satu penawar. Dan inilah penawar yang sebenar dan jawapan kepada setiap kesedihan yang kita lalui. Apa dia penawarnya? Solat. Solat itu syifa. Solat itu kesembuhan. Solat itu adalah simpulan kasih kita dengan Allah. Solat itu adalah komunikasi, perhubungan kita dengan Allah. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, untuk segala perintah-perintah yang lain, perintah zakat, perintah puasa, perintah haji, perintah sedekah, perintah-perintah yang lain, semuanya melalui perantaraan Jibril, malaikat Jibril. Tetapi apabila Allah ingin memberikan satu perintah tentang salat, wahyu tentang salat, Allah memperjalankan Nabi SAW dalam perjalanan yang sungguh indah, subhanallah. Tanpa perantaraan malaikat Jibril, Allah memberikan secara langsung kepada Rasulullah SAW. Sebab itu, tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, walaupun kita tidak bercakap langsung dengan Allah sebagaimana Rasulullah bertemu langsung dengan Allah dalam peristiwa Isra Mi'raj, tetapi Rasul meninggalkan kita solat, yang mana solat adalah peringkat kita berbicara langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Sebab itu istilahnya kan, kata-kata hukamat menyebutkan, siapa yang ingin bercakap dengan Allah, maka dirikan solat. Sebab dalam solat kita tak berhenti bercakap. Al-Fatihah, tak ada kita berhenti bercakap. Allahu Akbar, Sami'allahu liman hamidah, kan, Rabbana walakal hamd, Allahu Akbar, baca. Tak berhenti bercakap. Kita bercakap dengan siapa sebenarnya? Dengan Allah. Saat kita ingin berbicara dengan Allah, maka dirikan solat. Namun saat kita nak Allah berbicara dengan kita, bacalah Al-Quran. Sebab sebaik kita buka Al-Quran, yang kita tengok, yang kita baca dan kita baca terjemahan, itu semuanya kalam Allah, kata-kata Allah, kalamullah. Allahu Akbar, subhanallah. Masya Allah.
Rasulullah berjumpa dengan Allah secara langsung dan kita sebagai hamba yang biasa, bukan seperti Rasulullah, kita juga boleh bercakap dengan Allah secara langsung dan percakapan yang paling istimewa adalah ketika solat. Di luar solat boleh bercakap dengan Allah, ya Allah tolong aku, ya Allah tolong ya Allah, boleh, tak ada masalah. Tetapi saat di dalam solat ia saat yang paling istimewa. Allah sebut di dalam Al-Quran, aqimis solat di zikri. Dirikanlah solat untuk mengingatiku. Dalam hadis yang lain Nabi bersabda, hadis yang sahih, barang siapa yang mengingatiku dalam sendiri, aku akan mengingatinya dalam kelompok yang ramai, di kalangan para malaikat. Dan apabila hambaku mengingatiku dalam satu kumpulan, orang tengah sibuk-sibuk, dia masih ingat Allah, maka aku akan mengingatinya dalam kumpulan yang lebih ramai daripada itu. Subhanallah. Dan aku sentiasa mengingati hambaku selama mana dia mengingatiku. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kalau Allah mengingati kita, mana mungkin kita masih terus derita. Sudah tentu pertolongan Allah akan tiba. Masya Allah, Alhamdulillah. Okey, ketika Saidina Abu Talib, sakit Abu Talib semakin berat. Tidak lama setelah itu dia meninggal dunia. Kematiannya ialah pada bulan Rejab tahun ke-10 kenabian. Iaitu setelah 6 bulan selesainya pemboikotan. Dikatakan bahawa kematiannya ialah pada bulan Ramadan, iaitu 3 hari sebelum kewafatan Khadijah. Ada yang kata bulan Ramadan juga. Subhanallah. Dalam hadis yang sahih diriwayatkan daripada Al-Musayyab katanya, menjelang kematian Abu Talib, Nabi SAW masuk mengunjunginya. Masya Allah. Ini daripada hadis yang sahih menceritakan ketika saat akhir-akhir kematian Abu Talib, Rasulullah pergi mengunjunginya. Ketika ini umur Nabi berapa? 50. Dan umur Abu Talib dikatakan 80 lebih. Pergi pujuk, pergi datang dekat supaya bapa saudara yang sangat dia cinta. Tuan-puan sekalian, Abu Talib jaga Nabi kita daripada umur 8 tahun sampai umur belas, sampailah remaja, sampai dewasa. Menguruskan perkahwinan dan menjaga Rasulullah sampai saat akhir nafas dia. Sentiasa bersama dengan Rasulullah. Bayangkan, ketika boikot tu, sebenarnya Abu Talib tak perlu diboikot. Sebab Abu Talib ketika itu tidak menyatakan keislamannya. Tetapi kenapa Abu Talib pergi juga sama-sama diboikot dengan Rasulullah SAW? Dan ketika itu datang kawan-kawan Abu Talib ni, Abu Jahal, Abu Lahab, orang-orang musyrik ni. Wahai Abu Talib, kenapa kamu memilih untuk bersama dengan anak saudaramu itu? Sedangkan kamu boleh memilih untuk bersama dengan kami, Abu Talib. Kamu tak perlu berlapar, kamu tak perlu sengsara duduk di lorong bersama dengan anak saudaramu. Bayangkan betapa cinta dan sayangnya Abu Talib walaupun tak lafaz syahadat. Tetapi susah, payah, lapar bersama-sama ditempuh dalam tempoh pemboikot, tahun boikot tu. Subhanallah. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Masya Allah. Cuba kita lihat. Lalu Nabi SAW mengunjungi dan duduk di sisi Abu Talib. Subhanallah. Lalu Nabi SAW berkata, wahai bapa saudaraku, ucapkanlah la ilaha illallah. Satu kalimah yang aku akan berhujah dengannya di sisi Allah kelak. Sahabat-sahabat. Tuan-tuan, puan-puan dimati Allah sekalian, Nabi merayu dengan Abu Talib, wahai bapa saudaraku, ucapkanlah kalimah la ilaha illallah. Semoga dengannya, Nabi kata, satu kalimah yang mana aku boleh berhujah di hadapan Allah kelak, wahai bapa saudaraku. Maksudnya, subhanallah, tuan-puan yang dimati Allah sekalian, siapa yang mengucap kalimah la ilaha illallah, kan tiada Tuhan melainkan Allah walaupun pada saat akhir kematian. Masya Allah, mudah-mudahan di akhirat kelak dan dia sebut dengan hati, di mahsyar kelak Rasulullah boleh berhujah di hadapan Allah, boleh menyelamat, boleh membantu, boleh beri syafaat. Nabi kata satu kalimah yang aku boleh berhujah di hadapan Allah kelak di mahsyar kelak, bahawasanya engkau mengucapkan kalimah syahadah walaupun sepanjang hidup kamu tidak hanya hujung usia dan sebagainya. Masya Allah. Allahu Akbar. Lalu ketika itu Abu Jahal berkata, hai Abu Talib, adakah kamu tidak suka dengan agama Abdul Muttalib?
Allahu Akbar. Abu Jahal ingatkan, wahai Abu Talib, adakah kamu tak suka dengan agama Abdul Muttalib, iaitu agama ayah kamu, nenek moyang kamu? Lalu sentiasalah mereka berdua mengulangi kata-kata itu sehingga kalimah yang terakhir diucapkan oleh Abu Talib ialah di atas agama Abdul Muttalib. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Tuan-puan dan mati Allah sekalian, Abu Jahal dan Nabi Muhammad SAW bergila-gila mengulang. Rasulullah menyebutkan, wahai bapa saudaraku, ucaplah kalimah la ilaha illallah. Satu kalimah yang aku boleh berhujah di hadapan Allah kelak. Ucapkanlah wahai bapa saudaraku. Dan bergila-gila dengan ucapan Abu Jahal, adakah kamu membenci agama Abdul Muttalib, agama bapamu, agama nenek moyangmu? Subhanallah. Dan dikatakan daripada riwayat yang sahih ini, akhirnya Abu Talib menyebutkan kalimah yang terakhir, aku di atas agama Abdul Muttalib. Lalu Nabi SAW berkata, bila dengar saat nafas akhir, Abu Talib tetap tidak mengucapkan kalimah syahadah. Masya Allah. Dan akhirnya Nabi SAW berdoa, ya Allah, aku pohonkan keampunan untukmu selagi aku tidak dilarang berbuat demikian. Masya Allah. Maksud Nabi kata, ya Allah, aku akan mohon keampunan untuk bapa saudaraku. Tuan-puan sekalian, Abu Talib ni siapa dalam hidup Nabi? Abu Talib lah ibu Nabi yang jaga Nabi. Abu Talib juga ayah, juga ibu. Abu Talib juga jadi benteng perjuangan Rasulullah, mempertahankan Rasulullah. Abu Talib melakukan pelbagai pengorbanan. Tapi Allah uji Nabi kita. Diuji dengan kesedihan, dengan kehilangan bapa saudara, itulah ayah, itulah ibu yang membesarkan dengan kasih sayang. Dan Allah uji orang yang paling dia cinta, tidak mengucapkan kalimah syahadah. Jadi, kepada siapa yang sedang berjuang, Ustazah, suami saya belum berubah, Ustazah, anak saya tak berubah, Ustazah, mak ayah saya belum berubah, tolong ingat, Rasulullah kita lagi berat ujian. Masya Allah, Allahu Akbar. Dan apabila Nabi SAW meminta pengampunan daripada Allah dan sangat berduka cita bila Abu Talib tak mengucap kalimah syahadah, Nabi tidak sekali-kali menyalahkan Allah. Ya Allah, kenapa ya Allah? Kenapa bapa saudaraku ni kau tak beri hidayah? Nabi tidak bersangka buruk dengan Allah. Lalu Allah menurunkan teguran kepada Nabi dan peringatan. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya wahai Muhammad, kamu tidak boleh memberi hidayah kepada orang yang kamu cinta. Man ahbabta maksudnya mereka yang kamu cinta, orang yang kamu cinta. Subhanallah. Ayat tu, ya, itu firman Allah dan ayat itu sangat menusuk hati apabila Allah mengingatkan kepada kekasihnya. Innaka, sesungguhnya kamu wahai Muhammad, la tahdi, kamu tidak boleh memberi hidayah, petunjuk. Innaka la tahdi man ahbabta, kepada orang yang kamu cinta. Kamu sayang macam mana pun Abu Talib, bukan kamu yang beri hidayah, walaupun kamu adalah kekasih Allah. Innallaha yahdi man yasha, sesungguhnya Allah lah memberi hidayah kepada siapa yang dia mahu. Tuan-puan sekalian, saya percaya yang hadir pada malam ini semua yang telah diberi hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa itu hidayah? Petunjuk. Kita semua mengucap kalimah syahadah la ilaha illallah. Dan kita mengucapnya percuma, bukan dengan perjuangan, bukan kena jihad, bukan di perang, tak ada. Kita dapat daripada sejak lahir sampai sekarang. Tapi sebab ia percuma, kerana itu kalimah la ilaha illallah itu kita tidak merasakan mahal, bererti, bernilainya. Sedangkan kalimah la ilaha illallah itulah yang memisahkan kita daripada api neraka, yang menjadi satu jaminan untuk Rasulullah berhujah di hadapan Allah untuk kita kelak. Allahu Akbar. Subhanallah. Sebab itu Nabi SAW bersabda, afdalu zikru la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal, yang paling mulia adalah kalimah la ilaha illallah. Dan Nabi sebut, man kana akhir kalamihi, siapa yang akhir kalimahnya, siapa yang kalimah paling akhir ketika saat hidupnya, la ilaha illallah, dakhalal jannah. Nabi sebut, siapa yang akhir kalimahnya, saat akhir dia, saat nafas akhir ketika sakaratul maut dengan kalimah la ilaha illallah, Nabi sebut dakhala jannah, maka dia dijamin syurga. Jika saat kita hidup sekarang kita sangat kurang menyebut la ilaha illallah,
dan kita tidak membenarkan kalimah tersebut. Mulut cakap la ilaha illallah, tiada sembahan melainkan Allah, tiada tempat pertolongan melainkan Allah, tiada dituju melainkan Allah. Tetapi kehidupan kita buat sesuatu kerana manusia. Minta pertolongan, tak minta tolong dengan Allah, minta dengan manusia saja. Kita boleh minta tolong manusia, tetapi dalam waktu yang sama minta tolong juga dengan Allah. Allah nombor satu, manusia nombor dua. Kan kita sebut la ilaha illallah, tiada tujuan kita buat semua ni melainkan Allah. Tetapi ramai manusia buat sesuatu untuk ditunjukkan kepada manusia, untuk dapat pujian manusia. Subhanallah, Allahu Akbar. Sebab itu tuan-puan sekalian, sampai Nabi kata zikir afdal zikru la ilaha illallah, zikir paling agung, paling mulia adalah kalimah la ilaha illallah. Berapa kali kita sebut? Kalau saya, tuan-puan sekalian, saya wajibkan diri saya, anak-anak, setelah solat, zikir la ilaha illallah 33 kali. Kalau orang tanya, Ustazah, kenapa 33 kali? Saya sebenarnya nak mudahkan, sebab tasbih 33 kali. Selepas solat, biasanya 6 zikir yang akan dibaca. Dan kalau saya tak baca 6 zikir ni, saya tahu hati saya tak tenang. Datang ujian, saya akan mudahkanlah. Subhanallah. Zikir yang pertama lepas solat kan, kita baca la astagfirullahalazim wa atubu ilaihi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kemudian kita baca ayat kursi sebab Nabi SAW bersabda, barang siapa setelah solat fardu 5 waktu tu, dia membaca ayatul kursi, Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum, tidak ada yang boleh menghalangnya untuk masuk syurga melainkan kematian. Maksudnya, soalannya dia diamin syurga. Jadi lepas solat, jangan tinggal ayatul kursi. Sibuk macam mana, kan, gaduh macam mana, terburu-buru macam mana pun, lepas bagi salam, sambil-sambil lipat semayang pun, sambil berjalan pun, baca ayatul kursi. Lepas baca ayatul kursi, bacalah 3 kul. Kemudian mula zikir. Itu paling ringkas lah tu. Ada orang nak tambah-tambah ayat lain terpulang. Kan? Jadi zikir apa? Biasanya, ini saya bukan kata zikir saya yang terbaik, tidak. Terpulang masing-masing. Saya nak cerita saja. Zikir yang pertama, astaghfirullah 33 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kemudian bila habis, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih, la ilaha illallah. 33 kali. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 33 kali. Kemudian yang ketiga, dah habis la ilaha illallah 3 kali. Muhammadur Rasulullah. Saya tutup dengan Muhammadur Rasulullah. Kemudian selawat. Selawat yang terbaik, subhanallah, saya dapat daripada seorang alim, ulama, dia kata, saya tanya dia, apa ni, Baba, Syekh, saya tanya, kalau kita selawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, boleh tak? Dia kata, boleh. Kenapa tak boleh? Lepas tu dia tanya balik. Dia kata, Ustazah, kalau kepala je, kalau binatang ada kepala je tak ada ekor, elok tak? Dia tanya, elok ke tak? Dia tanya macam tu. Dia dah tua, umur 80 lebih. Elok ke tak? Saya kata, bukan binatang lah, pelik lah. Kepalanya selawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan ekornya adalah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ataupun wa ala alihi wa ala alihi wa ala ali Muhammad. Ataupun wa ala alihi wa sahbihi, ke atas keluarga dan para sahabat. Maksudnya, masa tu baru saya faham, ya Allah. Sebelum tu saya duduk selawat sebab nak cepat 33 kali. Selawat paling pendek, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang Allahumma salli ala Muhammad. Dua-dua boleh, tak ada masalah. Tetapi yang lebih sempurna adalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sebab apa? Wa ala alihi, dan ke atas keluarga baginda, wa sahbihi, ke atas para sahabat, wa sallim, dan salam. Maksudnya itu jadi ada semua. Ada salam, ada selawat. Sebab di hujung wasallam. Sebab Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang yang beriman, berselawatlah dan berilah salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kena rajin. Kita kalau zikir tu nak cepat habis memang terburu-buru. Nak cepat habis, nak kejar 33, kita akan zikir terburu-buru. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli. Jadi terburu-buru. Tapi kita cuba ubah zikir tu untuk menghayati zikir tu. Baru kita akan rasa relax je 33 kali, tak sedar. Kita bila zikir, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala, sambil senyum, sambil terbayangkan Rasulullah, sambil terbayangkan sahabat Nabi, sambil terbayangkan isteri-isteri keluarga Nabi, sambil terbayangkan Sayyidatina Khadijah. Subhanallah, Allahu Akbar, tuan-puan yang dimati Allah sekalian. Itu satu momen yang sangat indah. Kita memang tidak pernah berjumpa Nabi SAW, tapi talian hayat kita dengan Nabi ada.
Talian hayat. Kita sentiasa berhubung dengan Rasulullah melalui selawat. Sebab Nabi sebut innalillah malaikatan yubalighuna an ummati salam. Sesungguhnya di sisi Allah ada malaikat yang menyampaikan salam daripada umatku. Jadi setiap kali kita beri salam, kita selawat, ada malaikat menyampaikannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang kita dah terputus secara fizikal. Kita tak pernah jumpa Nabi. Tetapi talian hayat kita dengan Rasulullah. Kita boleh berhubung, kita saling bersatu, kita saling subhanallah bertemu dalam apa? Dalam selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Masya Allah, Allahu Akbar. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, betapa Allah nak memujuk kita supaya rajin berselawat pada Nabi. Apa maksud selawat? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, berkatilah, rahmatilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu siapa yang mendoakan saudaranya secara rahsia, Allah kata itu doa yang makbul. Dan sebaik-baik doa adalah doa untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi cuba kita fikir, kenapa kita perlu berdoa kepada Nabi untuk mendapat rahmat? Kan kita doa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Allah rahmatilah Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi SAW memang dirahmati oleh Allah. Dan kalau kita fikir, baiklah minta ya Allah rahmatilah aku, rahmatilah aku, rahmatilah aku. Betul kan? Betul kan? Kalau fikir logik, baik kita minta kita dirahmati Allah. Tapi kenapa kita diminta, diajar, bahkan diwajibkan dalam solat, kalau tak selawat, tak sah solat. Wajib, soalannya wajib berselawat tu. Masya Allah. Kenapa tuan-puan sekalian? Pernah terfikir tak? Kenapa kita kena doa supaya Allah rahmati Nabi Muhammad, sedangkan Nabi Muhammad dah confirm syurga, Nabi Muhammad dah confirm dirahmati Allah, yang tak dirahmati kita. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Apa falsafah di sebalik selawat? Sebab itu di sana ada hadis Nabi SAW, hadis sahih. Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asyara salawat. Barang siapa yang berselawat kepadaku satu kali, Allah akan berselawat kepadanya 10 kali, dan Allah akan mengampunkan dosanya 10 kali, dan Allah akan meninggikan darjatnya 10 kali. Tuan-puan sekalian, 3 perkara kita akan dapat bila kita berselawat kepada Nabi. Masya Allah. Kita akan dapat apa? Nabi sebut siapa yang berselawat kepadaku satu kali, Allah akan berselawat kepadanya 10 kali, Allah akan menggugurkan dosanya 10 kali, dan Allah akan menaikkan darjatnya 10 kali. Rupanya selawat yang kita baca itu bukan untuk Rasulullah, tetapi untuk kita, tuan-puan sekalian. Subhanallah, Allahu Akbar. Kerana kemurahan Allah Subhanahu Wa Taala dan kerana kecintaan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, betapa Allah sangat gembira bila kita memohon sesuatu kebaikan untuk kekasihnya, lalu Allah mengurniakan berganda-ganda kepada kita. Itu hadis yang sahih. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mendoakan saudaranya secara sembunyi, maka ia adalah satu doa yang dimakbulkan oleh Allah, dan ada malaikat di kepalanya akan berkata, bagimu apa yang kamu minta. Subhanallah. Jadi bila kita berselawat kepada Nabi, bukankah kita sedang mendoakan Rasul secara sembunyi? Masya Allah. Kita bukan ada Rasul di depan. Kalau para sahabat mungkin ada depan. Sekarang kalau orang jumpa saya depan, mungkin ada orang jumpa, Ustazah, saya doakan Ustazah kuat, Ustazah sehat, Ustazah dimurahkan rezeki. Itu kan kita doa depan. Tapi siapa yang mendoakan secara sembunyi, yang orang tu pun tak tahu. Masya Allah. Allahu Akbar. Subhanallah, tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Kita kan kadang-kadang bila meminta sesuatu, contohlah kita orang perempuan nak minta sesuatu dengan suami kan, kita pun tahu kena guna nama anak. Bang, anak-anak tu ingin nak makan KFC lah. Sebab kita tahu kalau kita pancing guna nama anak, memang suami tak ada apa-apa. Okey. Oh, jom. Anak laju je. Kalau kita minta, bang, saya minta KFC. Awak ni sikit KFC. Tapi kalau guna nama anak, mudah. Ini bukan satu perumpamaan yang tepat, tapi saya nak bagi mudah faham. Apabila kita meminta sesuatu dengan Allah direct, ya Allah rahmatilah aku, bukan tak boleh. Tapi bila kita meminta dengan Allah, ya Allah rahmatilah Nabi Muhammad SAW, kita akan dapat berkali ganda rahmat Allah. Sampai Nabi kata, sekali kamu minta, kamu selawat kepadaku, minta rahmat Allah kepadaku, kamu akan dibalas 10 kali rahmat daripada Allah. Kamu akan digugurkan dosa, kamu akan dinaikkan darjat. Sampai begitu sekali tuan-puan sekalian. Rupanya selawat yang kita baca, yang kita sebut untuk Nabi kita itu adalah hakikatnya kembali semula kepada kita. Betapa cinta dan sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, Masya Allah. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sebenarnya masa dah terlebih banyak. Subhanallah, Allahu Akbar. Masya Allah, subhanallah. Sebenarnya saya tak sempat
untuk mengulas, sebenarnya jaranglah sampai 5K kan. Saya tak sempat untuk mengulas. Terima kasih semua yang hadir pada malam ini. Kita bersatu pada malam ini dengan kasih sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang sahih, anta ma'aman ahbabta, kamu akan bersama dengan orang yang kamu cinta. Jadi kalau dalam hati kita benar-benar ada rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masya-Allah, mudah-mudahan cinta itu benar dan cinta itu menjadi saksi dan bercakap bagi kita di akhirat kelak. Sebab janji Rasulullah, kita akan bersama dengan orang yang kita cinta. Kalau benar dalam hati kita dan dibuktikan dengan perbuatan bahawa kita cintakan Rasulullah, maka subhanallah, mudah-mudahan kita akan dibangkitkan bersama Rasulullah dan masuk syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau hidup kita hari ini mencintai golongan yang Allah tak cinta, mencintai artis, bukan saya kata ini bukan maksud saya semua artis yang melakukan kemungkaran lalu kita buat kemungkaran, ataupun kita terlalu mencintai diri kita sendiri, subhanallah, memuja, sayang diri kita sangat, subhanallah, Allahu Akbar. Adakah kuat dengan mencintai diri kita ni untuk memasukkan kita ke syurga? Cinta yang paling berbaloi adalah cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta yang paling berbaloi adalah cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allahu Akbar, Allah Maha mengetahui kelemahan kita sebagai manusia untuk cinta direct kepada Allah. Allahu Akbar. Ini bukan saya nak downgradekan cinta kepada Allah. Sebab Allah Tuhan kita, memang bila kita sebut ya Allah, aku mencintaimu ya Allah, kita boleh sebut tuan-puan sekalian. Namun apabila kita menyebut tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita lebih mudah untuk menangis sebab kita boleh membayangkan sesusuk tubuh manusia biasa seperti kita. Rasulullah pun sakit, Rasulullah pun sedih, Rasulullah diuji dengan berat, sehingga Allah berfirman di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Cuba cari je. Allah berfirman, laqad ja'akum, telah tiba, telah datang kepada kamu. Laqad ja'akum, telah datang kepada kamu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, seorang rasul daripada kalangan kamu sendiri, bukan daripada kalangan malaikat, bukan di kalangan jin, tapi di kalangan kamu sendiri. Azizun alaihi ma anittum, terasa berat olehnya terhadap apa yang menimpa kamu. Harisun alaikum bil mu'minina, subhanallah, ia sangat menginginkan keselamatan, keimanan, ketakwaan, keselamatan kamu di dunia dan di akhirat. Raufur Rahim, dan dia sangat penyayang dan belah kasihan kepada orang-orang mukmin. Subhanallah. Ini surah At-Taubah ayat 18. Selalu orang sebut ayat laqad ja'akum. Ini penutup dah tuan-puan sekalian. Saya mohon maaf kepada penganjur, saya tak sempat nak kupas tentang Isra' Mi'raj. Esok Isra' Mi'raj, esok ada banyak lagi ceramah, ada penceramah-penceramah lain lah kan. Kita boleh baca balik sirah, sejarah. Lepas ni pun saya ada satu kuliah lain untuk Isra' Mi'raj. Apa yang Allah izinkan pada malam ini tuan-puan sekalian, maka insya-Allah kerana itulah sebenarnya kalau boleh jangan buat tu. Apa ni? Subhanallah, saya nak ulang lagi sebagai kesimpulan akhir kita pada malam ini, iaitu firman Allah Subhanahu wa taala surah At-Taubah tadi. Bila nak baca terjemahan saya jadi tak lancar, tapi hafal ayat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul daripada kaummu sendiri, daripada kalanganmu, manusia sepertimu. Azizun alaihi ma'anittum, terasa berat olehnya, sangat memahami kamu, sangat rasa berat olehnya apa yang kamu rasai, penderitaan kamu, dia sangat memahami. Allahu Akbar. Harisun alaikum, yang sangat menginginkan keselamatan kepadamu, sangat menginginkan keimanan kepadamu, kesejahteraan kepadamu. Bil mu'minina raufur rahim, dan kepada orang-orang mukmin dia sangat penyayang dan dia sangat belas kasihan. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, masya-Allah. Pada malam ini lebih kurang dalam 7,000 lebih yang melihat, 5,000 di page dan 2,000 lebih, 2,200 di IG. Sebagai kesimpulan,
Semua yang kita lalui pada hari ini telah dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang sedang diuji sakit, Rasulullah pernah sakit yang sangat berat. Siapa yang pernah diuji dengan kehilangan, Rasulullah mengalami kehilangan daripada sejak bayi, ayah meninggal dalam perut, umur 6 tahun ibu meninggal, umur 8 tahun bapa saudara meninggal, lepas nikah isteri meninggal, dapat anak, anak meninggal, seorang-seorang anak meninggal. Semua kesedihan, kehilangan orang tersayang Nabi lalui. Kehilangan ibu ayah, kehilangan orang yang menjaga, kehilangan isteri, kehilangan anak, kehilangan siapa yang Nabi tak lalui, Nabi lalui semua. Siapa yang sedang menderita, dicaci, dihina, dimaki, Rasulullah lebih jauh beratnya, dihina, dicaci, dimaki, dipanggil dengan panggilan-panggilan yang keji. Kan Nabi SAW pernah, Masya Allah, Allah Akbar, Subhanallah, tuan-puan yang dimati Allah sekalian, Nabi pernah dibaling pasir di atas rambut. Nabi pernah ketika sujud diletakkan isi perut yang busuk daripada unta, diletakkan di atas badan sampai tidak boleh bangun. Nabi SAW dilukai, dibaling dengan batu dalam peristiwa Taif. Nabi dibaling dengan batu sejauh perjalanan 2 kilometer, tuan-puan yang dimati Allah sekalian, sehingga darah itu mengalir masuk ke dalam sepatu Rasulullah SAW. Semua penderitaan yang pernah dilalui oleh umat Nabi Muhammad pernah dilalui oleh Nabi SAW. Bahkan penderitaan yang Rasul lalui berganda-ganda daripada kita. Sebab itu Allah sebut, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum. Telah sampai kepada kamu seorang rasul daripada kalangan kamu sendiri yang terasa berat olehnya penderitaanmu. Sebab apa? Nabi dah lalui semua penderitaan yang kita lalui. Subhanallah. Harisun 'alaikum, yang sangat menginginkan kesejahteraan, keamanan, keselamatan untuk kamu. Kan, bil mu'minina raufur rahim, dan dengan orang-orang mukmin Rasul sangat sayang, Rasul sangat cinta. Jadi tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, siapa yang sedang diuji Allah pada saat ini, kita sedang menempuh jalan yang ditempuhi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bagaimana Rasulullah tempuh perjalanan itu? Sabar, redha, bersangka baik dengan Allah. Rasul tidak pernah mempersoalkan, ya Allah, kenapa engkau membenarkan mereka di baling batu? Ya Allah, kenapa engkau membiarkan aku kelaparan? Ya Allah, sekarang Rasul tidak pernah mempersoalkan takdir Allah terhadap dirinya. Sedangkan apabila Rasul meminta sesuatu, pasti Allah makbul on the spot. Kalau Rasul meminta pembenaran dunia, Allah akan makbulkan. Kalau Rasul minta makanan daripada langit, Allah boleh utuskan malaikat untuk membawa. Tetapi Rasulullah melalui perjalanan hidup seperti manusia biasa yang lain demi meninggalkan kepada kita suatu motivasi. Apabila kita sedang sedih dengan sesuatu, lihatlah sirah, lihatlah sejarah. Rasulullah juga telah melaluinya. Lalu kita akan semakin kuat, tuan-puan sekalian. Kerana kita tahu orang yang berjaya menempuh perjuangan dengan ujian-ujian Allah ini, dia akan berakhir dengan husnul khatimah, dan kita akan berkumpul bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, Subhanallah, muslimin muslimat di mata Allah sekalian. Sekadar itu daripada saya. Mohon maaf salah dan silap. Terima kasih kepada semua. Di sini kita bertemu, di malam ini kita bertemu di alam maya. InsyaAllah di syurga Allah kita akan bersatu. Dan kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang terbaik. Kuntum khaira ummatin, Allah berfirman, kuntum khaira ummatin, kamu adalah umat yang terbaik. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, yang dikeluarkan di kalangan sekalian manusia daripada Nabi Adam sampailah umat yang terakhir. Dan umat yang terbaik adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, untuk jadi umat yang terbaik yang dibanggakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta'muruna bil ma'ruf, yang menyuruh kepada kebaikan, wa tanhauna 'anil munkar, dan kamu selalu mencegah kemungkaran, wa tu'minuna billah, dan kamu yakin dengan Allah, kamu beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Maka marilah kita membanggakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan apa yang kita buat pada hari ini. Walaupun kita tak boleh buat dalam kumpulan yang besar, kita tak boleh buat perkara-perkara yang besar, cukup kalau kita menyuruh kebaikan dalam keluarga kita, dan kita cegah kemungkaran dalam keluarga kita, dan kita meneguhkan keimanan kita dalam keluarga kita. Masya Allah. Pada malam ini kita bertemu di alam maya, dan Allah menyaksikan pertemuan kita walaupun di alam maya. Allah ya syahid yang maha menyaksikan, Allah ya basir yang maha melihat, Allah ya hasib yang maha menghisap. Setiap saat yang kita lalui pada malam ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan asbab malam ini kita menangis sama-sama kerana rasa rindu kita kepada Nabi.
cinta kita kepada Nabi, Allah ya jami', Allah yang maha mengumpulkan. Allah akan kumpulkan kita sebenar-benarnya di syurganya kelak. Dan saat itu kita boleh melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam depan mata kita. Mudah-mudahan Allah izinkan suatu hari nanti kita boleh melihat wajah baginda. Suatu hari nanti kita boleh mendengar suara Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita berada di satu majlis yang sama. Di hadapan kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita nak tengok bagaimana rupa Khadijah, kita nak tengok bagaimana rupa Fatimah, kita nak tengok bagaimana rupa Asiyah, Maryam, kita nak tengok macam mana rupa Abu Bakar, Umar, Saidina Ali, Osman, Masya Allah. Dan berjuang untuk menghadapi ujian demi cita-cita yang begitu indah, impian yang begitu indah untuk berkumpul di syurga Allah dengan orang-orang yang dicintai kita dan dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian daripada saya, di sini kita bertemu di syurga Allah, kita bersatu. Saya mohon maaf salah dan silap. Wabillahi taufiq wal hidayah. Terima kasih kepada penganjur. Sekali lagi kita sama-sama menyumbang infak kepada NGO Hidayah Center ni yang banyak melakukan kerja-kerja amal, kerja-kerja dakwah. Hidayah Center Foundation, subhanallah, itu sebagai satu bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah juga, menyokong mereka-mereka melakukan kerja dakwah. Okey, sebelum itu saya ingin mengajak tuan-puan sekalian untuk hadir ke satu seminar, satu webinar online yang tak payah pusing. Okey, tak payah. Seminar webinar online yang akan diadakan, ini anjuran kami dan saya memang kami jarang buat webinar. 2 bulan sekali, 3 bulan sekali baru buat. Saya secara peribadi malu nak buat program yang berbayar. Tapi lama-lama sekali kami tetap kena buat juga program webinar berbayar sebab perlu kelangsungan untuk kerja dakwah kami. Kita ada banyak tim dakwah, staf kita lebih kurang dalam hampir 60 orang. Jadi antaranya daripada kita berniaga kecil-kecilan yang di bawah galeri Ustazah Asma dan kita buat webinar, dan sekali buat webinar boleh menampung belanja, kita bayar gaji mereka ni yang buat kerja dakwah, kerja amal sepenuh masa. Subhanallah. Jadi webinar sepenuh Ramadan namanya adalah webinar di ambang Ramadan, membongkar ilmu, keajaiban dan kemuliaan Ramadan. Subhanallah. Siapakah panel dia tuan-puan sekalian? Iaitu saya sendiri, kemudian ni suami saya ya. Okey, tepi ni adalah saya rasa semua orang kenal juga, iaitu Dr. Zaharuddin ataupun dipanggil Uzar. Kemudian di sebelah sini adalah Ustaz Abdul Mu'in. Subhanallah, Ustaz Abdul Mu'in adalah seorang pengajar ataupun ustaz pakar dalam bidang tafsir. Jadi apa yang kita akan perolehi dalam webinar pada 3 hari bulan 4, tuan-puan sekalian yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah yurannya adalah RM60 sahaja tuan-puan sekalian. Webinar bermula pada pagi, berakhir pada petang. Slot pertama saya iaitu berkenaan dengan 111 soal jawab fiqh Ramadan. Jadi saya adalah bahagian bawa iaitu berkenaan dengan fiqh Ramadan. Kemudian slot yang kedua iaitu menggapai darjat takwa melalui suluhan Al-Quran. Akan dibawa oleh Ustaz Abdul Mu'in. Dia akan tadabbur ayat-ayat yang berkenaan dengan Ramadan, dengan puasa, dan kita akan menghayati erti kemuliaan kehebatan Ramadan melalui Al-Quran. Kemudian subhanallah pada sebelah petang diskusi ilmiah membongkar ilmu keajaiban dan kemuliaan Ramadan akan dikupas oleh Dr. Zaharuddin Uzar. Jadi tuan-puan sekalian, mungkin ramai yang tak sekarang ni tunggu gaji dan sebagainya, maka tak ada masalah sebab kita ni lambat lagi, nanti bolehlah lock terus dalam jadual 3 hari bulan 4. Dan kalau siapa yang cakap, Ustazah 3 bulan 4 tu saya tak free, saya tak dapat hadir, tak mengapa, sebab sekali anda masuk, anda boleh tengok bila-bila masa sebab close group tu kita tak akan tutup. Masya Allah, ini antara ikhtiar kita juga sebagai persiapan kita untuk menghadapi Ramadan. Persiapan paling utama hadapi Ramadan adalah ilmu. Sebab dengan ilmu kita tahu hebatnya Ramadan, bagaimana nak menghidupkan Ramadan, nak dapat darjat takwa, nak masuk pintu ar-Rayyan. Sebab dengan ilmu lah kita boleh menghayati Ramadan. Jadi ini adalah antara ikhtiar kita tuan-puan sekalian. Setiap sumbangan dalam bentuk yuran webinar ni adalah menjadi satu infak tuan-puan sekalian kepada kelangsungan kerja dakwah dan kerja amal di bawah Sahabat Amal Care NGO kita dan di bawah Ustazah Asma secara langsung. Subhanallah, terima kasih sekali lagi. Sekian. Terima kasih penganjur. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sayang semua kerana Allah, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya juga sayang Ustazah kerana Allah. Okey, Alhamdulillah, Masya Allah
Malam ni Okey, semalam yang kalau saya kira. subhanallah. Masya Okay, Allah. Subhanallah. Siapa yang di Instagram, sorry Cik Dik. Siapa yang di boleh. Instagram, boleh DM ya, DM. Okay ke tu? Okay. Saya sambung saya kira malam ni malam yang emosional lah sikit. Bila kita dengar dugaan ustazah, kemudian ditambah dengan dugaan Tapi Isra kita tak Mi'raj sedar. Nabi Allah SAW, ia sangat menyentuh emosi kita. Dan ada satu benda lah yang saya nak highlight di penghujung program kita ni. Benda yang pertama sekali Ustazah bagi tahu kita, manusia ni dicipta dengan hati yang rapuh. Okay? Hati yang rapuh. Dan ada benda yang saya terfikir lah, antara satu kecintaan Allah SWT terhadap hambanya, betapa cintanya Allah SWT terhadap hambanya apabila Allah menciptakan kita dengan hati yang rapuh, tapi dia tidak menciptakan begitu sahaja. Maksudnya dia menciptakan hati yang rapuh tapi tidak meninggalkan kita macam tu sahaja. Dia menciptakan sekali dengan survival kit ataupun Allah tunjukkan bila Allah ciptakan hati yang rapuh, Allah SWT tunjukkan juga bagaimana untuk kita survive dengan hati yang rapuh tu. Dan antaranya adalah Allah menyusun susunan hidup Rasulullah SAW dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj ini. Hikmahnya adalah untuk kita juga, sebagai kekuatan kita melalui hidup di hari-hari kita lah. Okay, dan Alhamdulillah satu pengisi yang sangat-sangat menarik, yang sangat menyentuh dan mengesani hati-hati penonton, saya yakin. Dan saya okay, alright, balas balik. Okay, dan saya sangat tertariklah dengan program hari ini, dengan program yang Ustazah Asma bagi tahu tadi. So saya pun mengajak ramai-ramai penonton untuk datang ke program tu. Sangat menarik saya nampak. Dan kami minta maaf untuk tidak dapat nak membuka sebarang soalan lah, sebab Ustazah nak kena pulang awal Okay, so jangan lupa untuk mendaftar program Ambang Ramadan. Webinar di Ambang Ramadan. Yes. Okay, dan juga jangan lupa saya membuka semula tawaran untuk berinfak di dalam Hidayah Center Foundation. Sebab okay, dan terdapat link ada link dekat bahagian komen kalau sesiapa di kalangan penonton yang berminat untuk menjadi sukarelawan dakwah kepada non-Muslim pertama sekali, dan juga menyantuni para mu'alaf, sebagai menyantuni para mu'alaf, nak menyantuni mereka, nak mengenali mereka, boleh daftar sebagai rakan hidayah di link Hidayah Center Foundation di ruangan komen. Okay. Dan itu sajalah. Okay. Itu saja untuk malam ni. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua penonton sebab sudi bersama-sama kami pada malam yang saya kira malam yang sangat beruntung lah. Saya sangat bersyukur dapat mendengar pengisian sangat hebat daripada Ustazah. Alhamdulillah. Okay. So itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah. Jumpa lagi semua. Selamat malam, selamat berehat. Tidurlah dengan keimanan. InsyaAllah ambil wuduk, baca 3 kul, lepas tu zikir Fatimah, dan kita berniat untuk bangun tahajud. InsyaAllah. Okay. Terima kasih Ustazah. Hati-hati.